Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera saya ucapkan. Dalam video ini saya tunjukkan kepada anda cara nak buat income dengan Shopee tanpa kita jual barang. Tanpa kita upload barang, tanpa kita kena hantar barang, tanpa modal. Okey. So pada 26 27 lebih kurang pada waktu inilah. Ha. 20 lebih kurang 20 lebih lah. Okey, saya dapat join Shopee punya satu program yang baru iaitu affiliate Shopee. So anda boleh tengoklah baru lagi. So saya dapat first sale pada 28 hari bulan. Kemudian adalah kemudian sale semua tu. Total saya dapat buat jualan sebanyak RM5,700 dan komisen RM176. Okey. So ini income saya. Baru lagi tapi saya tak tahulah saya nak fokus benda ni ke tidak. Okay, so antara produk yang orang beli daripada saya ialah ni barang-barang dia. Ni barang yang orang beli daripada affiliate saya. Okay. Okay, lepas ni saya bagi tahu macam mana macam mana dia bekerja, macam mana dia buat. So apa kita buat ialah kita pergi kat Shopee. Ya eh. Okey, kita pergi kat Shopee. Kita pergi kat Shopee. Lepas tu kita search je lah apa-apa atau pergi je dekat mana-mana link kat dalam Shopee ni. Kita contoh macam ni saya buat, saya search 70 my dash cam. So bila dah saya search, okey, result dia kat atas ni. Okey, so saya copy. Saya pergi dekat Shopee custom link, saya paste dekat sini. Lepas tu saya buat get link. Okay, ni link affiliate untuk bila siapa pergi ke sini. Sekejap eh, saya buka ni tab. Pergi kat sini, dia akan pergi dekat link yang asal kita copy paste tadi tu. Okay, so cara saya macam mana, okay sekarang macam mana saya promote. Okay, so ni wall saya. Macam hari tu macam ni, saya baru beli barang ni. Lepas tu saya pun buat review dan saya bagi link. Okay, lepas tu cara lain ialah itu mana ni, saya bagi tahu dekat wall saya Maiden ada buat box macam ni. So lepas tu saya bagi link Shopee. So, sekarang saya bagi contoh, saya buat live simple je. Siapa pernah guna dashcam daripada 70 mai? Okey, kalau pergi kat Shopee. Banyak sangat jenis dia. Mana satu yang bagus. Okay, so kita buat screenshot sikit. Okay. Saya guna sniping tools. Okay. Pergi dekat sini. Alright. Dan post. Okay, so apa yang berlaku ialah bila orang pergi dekat link saya, dia pergi kat sini, dia akan buka dekat sini, dia akan pergi dekat sini. So bila katakan dia beli, saya dapat komisen. Dan the best part ialah bila dia tak beli tapi dia check out dia punya apa panggil card dia macam ni, dia check out dia punya shopping cart dia, anda pun dapat komisen juga. Sebab tu kalau tengok saya tak promote pun apa shampoo lah atau ada permainan budak lah, saya tak promote. Okay, benda gym ni saya tak promote, tapi sebab ada dalam dia punya ada dalam dia punya card. Tapi pasal yang ada card ni sekarang
5 Julai 2021. Saya rasa bila program ni dah ramai orang join, saya rasa Shopee akan akan lebih ni lah, akan lebih kedekut lah. Apa panggil? Saya tak sure dia punya cookies berapa, tak ada dia bagi tahu, tapi tak silap saya 24 jam ataupun tak ingat ada 30 hari. Maksudnya daripada orang masuk link kita tu sampai dia check out tu berapa lama. So kalau katakan dia masuk kat saya punya link, lepas tu dia check out, serta-merta saya memang dapat commission. Tapi dia masuk kat link saya, kemudian dia tak masuk, dia dia buat kerja lain ke, petang tak sampai 24 jam dia masuk balik dan dia check out Shopee, saya apa, saya tak sure dapat commission ke tidak. Tapi dia bila macam ni, kita bagi link Shopee, dia pergi, kalau kalau ramai yang masuk tu ada kemungkinan orang akan beli lah. Macam macam dashboard saya ni kalau tengok, 543 orang beli, hanya 65 orang, 543 orang klik, hanya 65 orang sahaja, hanya 65 conversion sahaja. Okay, so saya tak apa sure dia punya apa panggil yang kehayat cookies dia yang dia boleh tracking. So kalau sampai tahu boleh komen lah. Okay, so itu itulah cara macam mana cara nak buat duit dekat Shopee. Simple je. Cari je mana-mana produk yang mungkin anda dah beli ke, anda nak review ke, anda nak buat comparison ke, ataupun anda just nak bagi link, contohlah kan, 77 nanti. Jangan lupa ambil korang punya voucher free ship, apa, voucher free shipping. So pergi ke sini, copy. Pergi dekat custom link. Okay. Nanti saya tunjuk macam mana nak daftar. So copy. Bila pergi dekat link ni. Tada. Okay. Pergi ke sini. Mana-mana link kita boleh bawa. Kita boleh bawa dia pergi. Okay. So macam mana nak join program ni. Dia kena apply. Okay. So senang je. Type affiliate. Affiliate.shopee.com.my. Okay. Pergi dekat situ. Nanti dia enter. Nanti anda log in kat dalam akaun Shopee anda. Kalau anda tak ada akaun Shopee, anda sign up. Okay, dan kemudian anda apply. Dia ada ada syarat-syarat dia. Anda kena tengoklah syarat-syarat yang dikini. Bila anda apply, nanti dia ada bagi tahulah. So, apply je. Dapat tak dapat cerita lain. Kalau tak dapat, nanti dia bagi tahu kenapa tak dapat. Dan anda ikut buatlah sesuatu supaya syarat tu terpenuhi. Ya. Okay, so itu cara macam ni. Cara nak jana duit daripada, dah jana income daripada Shopee tanpa jual barang, tanpa jual produk, tanpa dropship. So itu sahaja daripada saya, Raja Kamil. Semoga perkongsian ini berguna, bermanfaat buat anda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Kita jumpa lagi.